pagi dan salam sejahtera. Saya Krisanti Erika Albert melaporkan untuk berita NMM. Pada 1 November tahun 2022, sewaktu pada hari Selasa, seorang individu telah memuat naik sebuah rakaman, di mana dalam rakaman tersebut 2 orang remaja sedang bergaduh. Dua pelajar tersebut pada mulanya hanya ingin berjenaka dengan bermain prank, malahan tercetusnya pergaduhan antara dua remaja tersebut. Baiklah, tanpa kita melegakan masa, kita tuju ke isu seterusnya. Seiringnya masa berlalu, penagih dadah dalam kalangan remaja juga semakin meningkat. Semasa operasi dilaksanakan, pihak berkuasa telah menemui 3 orang remaja perempuan di mana sedang melakukan aktiviti menagih dadah dan seorang daripada mereka berjaya ditangkap, namun 2 remaja itu pula berjaya melepaskan diri. Generasi pada abad ini lebih mengejar keseronokan serta hiburan sehingga mengabaikan pelajaran. Disebabkan oleh itu, kemerosotan akademik dan prestasi pelajar kini semakin menjadi-jadi. Pelajar tidak sepatutnya menganggap perkara ini sesuatu yang remeh atau mudah. Ini kerana jika berlakunya kemerosotan akademik dapat memberi kesan negatif kepada masa depan. Kata orang tua-tua, sesal dahulu pendapatan, sesal kemudian tiada guna. Ketagihan remaja dalam permainan video seperti Mobile Legends, PUBG, Free Fire dan lain-lain yang menyebabkan mereka menjadi kurang tidur dan tidak dapat menumpukan perhatian dalam kelas. Daun selasih permainan budak, bunga melur berbau wangi, bertaut kasih bercerai tidak, panjang umur berjumpa lagi. Sekian laporan pada hari ini. Salam sejahtera, nama saya Brenda Rosie Benson dan dari kelas DKE 2B dan nomor metrik saya adalah 07 DKE 21F 2029. Hai, saya Krisanti Erika Albert dan nomor metrik saya adalah 07 DKE 21F 2062. Hai, nama saya Valerie Bau Edward dan nomor metrik saya ialah 07 DKE 21F 2066. Hello, nama saya Angelina Zeti Anak Guntur dari DKE 2B. Nombor metrik saya ialah 07 DKE 21F 2031. Selamat pagi dan salam sejahtera. Nama saya Jacqueline Panona Kedinggai. Nomor metrik saya 07 21F 2045. Pada pembentangan kali ini, kumpulan kami telah memilih soalan bertajuk cabaran-cabaran dalam membentuk masyarakat Malaysia dalam pengaruh budaya luar. Pengenalan yang boleh kita kaitkan di dalam soalan ini adalah pada masa kini terlalu banyak diperkatakan isu yang berkaitan dengan masalah sosial yang melibatkan remaja. Perlakuan sosial yang negatif dalam membentuk sosial tidak seharusnya merupakan satu petunjuk ke atas kelemahan masyarakat untuk membudayakan pembangunan secara positif dan berteraskan prinsip dan nilai-nilai murni kemanusiaan serta agama. Cabaran-cabaran dalam membentuk masyarakat Malaysia dalam pengaruh budaya luar adalah didefinisikan sebagai kebudayaan barat sudah mendominasi segala aspek. Peradaban barat kini telah menguasai dunia. Banyak perubahan peradaban yang dilihat pada remaja atau belia kini. Kebudayaan barat merupakan petaka buruk bagi masyarakat di Malaysia dan juga di dalam peradaban timur. Masyarakat timur yang menonjolkan berperadaban mulia sedikit demi sedikit telah mengikuti kebudayaan ataupun peradaban daripada barat. Seperti yang kita tahu ataupun yang telah kita lihat di dalam berita sebentar tadi, terdapat beberapa isu ataupun aktiviti budaya luar yang telah berlaku di dalam negara kita sendiri, seperti pergaduhan melalui prank ataupun
budaya luar seperti tren TikTok, game online, dan juga game online seperti PUBG, Mobile Legends, Free Fire, dan juga kasino online. Seperti yang kita tahu, faktor-faktor yang menyebabkan remaja ini melibatkan diri di dalam budaya luar ini adalah, yang pertama adalah keruntuhan institusi kekeluargaan, dan yang kedua kurangnya pengawasan daripada pihak keluarga ataupun ibu bapa, dan yang ketiga adalah melalui pegangan agama itu sangat kurang, dan yang terakhir adalah daripada diri sendiri ataupun daripada pengaruh rakan sebaya. Di sini kesan-kesan yang akan terjadi terhadap remaja tersebut adalah keruntuhan akhlak, dan juga kedua adalah peningkatan gejala sosial di dalam negara kita, dan yang ketiga adalah kemerosotan di dalam daripada segi pelajaran. Ini merupakan faktor-faktor ataupun kesan yang sangat negatif dan juga harus diperbaiki dari segi keluarga dan juga diri sendiri. Untuk cara mengatasi kurangnya berlaku activity yang melibatkan daripada pengaruh budaya luar ini adalah kita haruslah bijak memilih rakan, dan juga kita harus menyadari betapa buruknya pada di dalam activity budaya luar ini. Dan yang ketiga adalah penyediaan jadwal waktu agar kita lebih fokus di dalam pelajaran dan tidak ketinggalan di dalam pelajaran. Dan yang keempat adalah mengawal kawalan terhadap media sosial. Di sini ibu bapa haruslah mengambil peranan yang sangat penting dalam pengawasan terhadap setiap anak mereka untuk melakukan ataupun dalam aktiviti bermain media sosial. Dan yang terakhir adalah penapisan film berdasarkan luar negara. Di sini pihak kerajaan haruslah menekankan cara pengatasan aktiviti budaya luar ini agar masyarakat di dalam negara Malaysia ini tidak mudah terpengaruh di dalam setiap aktiviti daripada budaya luar. Video pengajaran di dalam video yang telah kami lakukan. Di sini ada 3 pengajaran. Pengajaran pertama yaitu kepercayaan kepada Tuhan. Oke, di sini sebagai seorang mahasiswi, kita haruslah mempunyai pegangan agama yang kuat dan kukuh agar tidak melakukan sebarang aktiviti yang merosakkan diri sendiri. Kedua adalah harga diri. Sikap harga diri di dalam seseorang mahasiswi harus ada agar diri sendiri dapat menjaga image diri dan image keluarga agar tidak merosakkan semua yang kita lakukan. Yang ketiga adalah bersikap rasional. Seorang mahasiswi haruslah bersikap rasional agar apabila Anda melakukan sesuatu kerja, Anda akan tahu apakah benda itu ada kesan dan akibat sekiranya kamu tidak bersikap rasional. Secara kesimpulannya, berbagai krisis akhlak dan moral terus menular, merebak dan menjadi wabak dalam masyarakat kita, khasnya di kalangan remaja. Jenis-jenis budaya yang diperkatakan di atas merupakan budaya yang menjadi ikutan remaja dan masyarakat timur hari ini. Remaja yang diperkatakan kini sudah hilang pegangan agama dan jauh terpesong daripada budaya ketimurannya yang diangkat oleh masyarakat sejak berkurun lagi. Ternyata, pendidikan moral, civic, pendidikan Islam masih belum cukup untuk menangani isu budaya sosial ini. Pelbagai pihak perlu mengambil langkah dari sekarang bagi membendung budaya negatif ini daripada terus menular dan menjadi ikutan generasi yang akan datang.